6 warga India yang disyaki terlibat dalam beberapa kes samun dan kurung mangsa sekitar Johor ditangkap di beberapa lokasi berasingan di negeri itu. Penahanan seorang daripada penjenayah hujung bulan lepas membawa kepada tangkapan 5 lagi rakannya Khamis dan Jumaat lalu di Nusa Jaya. Polis turut merampas sebilah kapak dan pedang selain sebuah motosikal yang digunakan suspek, sejumlah wang tunai dan 8 telefon bimbit. Barang kes sebuah kereta Nissan Sentra bernombor pendaftaran Singapura turut ditemui. Ada di kalangan mereka ditangkap ni ada mempunyai rekod lah, rekod kesan lalu kes pecah rumah, kes ugutan jenayah dan juga kes apa ni berkaitan dengan pecah amanah. Semua suspek yang direman hingga Khamis mengikut Seksyen 395, 397 Kanun Keseksaan kerana samun berkawan tanpa senjata api. Kesemua suspek berdepan hukuman penjara maksimum 20 tahun dan sebatan jika sabit kesalahan. Suspek juga ditahan mengikut Seksyen 343 Kanun Keseksaan kerana mengurung mangsa.